Muka surat 561. Surah 66 ayat 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar Yawma la yukhzillahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ah Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Wahai orang-orang yang beriman, tubu ilallahi taubatan nasuha. Jadi ini Allah panggil siapa? Orang beriman supaya bertaubat. Bukan manusia, bukan orang kafir, bukan orang ingkar. Dia kata, wahai orang beriman, kamu ni sentiasa melakukan dosa walaupun kamu beriman, manusia kan. Jadi bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubatan nasuha, taubatan yang murni, yang sebenar-benarnya. Asa, semoga Tuhan kamu, asa rabbukum, semoga Tuhan kamu, an yukaffira ankum sayyiatikum, ia menghapuskan terhadap kamu akan kesalahan-kesalahan kamu. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar, dan supaya dia memasukkan kamu ke dalam syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Pada hari tidak Allah menghina nabinya dan orang-orang yang beriman yang bersama dengannya. Di situ. Jadi mereka sekarang ni sedang memusuhi orang-orang yang Allah muliakan di akhirat. Rugi betul mereka ni. Yang mana mereka di akhirat nanti, nuruhum, cahaya mereka yas'a. Cahaya ni kan laju kan, yas'a tu bersegera. Jadi maksud sini memancar. Baina aidihim, di hadapan mereka, wa bi aimanihim, dan di arah kanan mereka. Jadi akhirat nanti nak menuju ke sirat itu gelap. Gelap. Jadi Allah datangkan cahaya. Cahaya itu datang daripada iman. Wa yaquluna, mereka berkata, Rabbana, wahai Tuhan kami, atmim lana nurana, sempurnakanlah bagi kami cahaya kami. Waghfir lana, dan ampunkanlah kami. Di saat itu, kalau dari akhirat nanti, orang munafik pun ada di sekeliling orang beriman. Nakkan cahaya, tapi Allah tak bagi cahaya dekat mereka. Innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya engkau ke atas tiap-tiap sesuatu adalah yang maha berkuasa. Ini Allah sebut keutamaan orang-orang yang bersama dengan Nabi ni. Kenapa mereka mendapat keutamaan sedemikian rupa? Kerana mereka ialah orang-orang yang menolong Nabi, yang memberi perlindungan kepada Nabi, yang sanggup berjihad, yang sanggup berhijrah bersama Nabi. Itu Allah sebutkan pula dalam surah 8. Ayat yang ke 74. 8:74.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Dan orang-orang yang beriman, yaitu kalangan para sahabat Nabi yang bersama dengan Nabi ini, mereka itu beriman yang pertama sekali. Mereka percaya kepada Allah dan hari kemudian. Kemudian mereka sanggup berhijrah. Kalau kita kata kita beriman, mesti berhijrah. Hijrah hari ini bukan terus hijrah ke Madinah lagi dah, tak ada dah hijrah ke Madinah. Tapi hijrah apa dia? Cara kehidupan ini. Kehidupan yang dahulu bertambah baik. Kalau dulunya teruk, tentulah kena berubah. Kalau dulunya baik, bertambah baik lagi. Sebab apa? Al-Quran ni, kan kita minta apa? Dalam Quran, satu doa, kalau bila Allah suruh tambah dalam Quran, apa yang Allah suruh kita minta? Tambah rezeki ada tak? Zidna rizqan. Tak ada. Yang ada zidna ilman. Tambah ilmu. Bila tambah ilmu, bertambah apa? Bila tambah ilmu, tambah ilmu, jadi apa? Bila orang banyak ilmu, lebih banyak tugas dia kan? Jadi begitu juga. Bila makin banyak kita belajar Al-Quran ini, tugas kita sepatutnya kepada agama ni semakin banyak. Bukan makin dengar, dia makin relax. Oh, saya dah dengar. Sebab apa? Nabi kata, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tariqan ila jannah. Barang siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu pengetahuan, maka Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Jadi sekadar mendengar, kemudian aku dah nak masuk syurga dah. Bukan. Bila kita dapat ilmu, maksudnya kena bekerja. Kena tolong agama Allah ni. Sebab tu bila kita beriman kepada Al-Quran ini, dia berubah hidup. Hajaru, berhijrah. Ada perubahan dalam hidup dia. Itu selalu kita sebut, bila kita dah baca Quran, kita boleh ajar orang. Bila kita dah pandai baca Quran, kita nak faham Quran, kena berubah. Tak boleh ditakut lama, dah berapa tahun dah sambut mahal hijrah. Macam mana kita dengan Quran? Masih kekal baca tapi tanpa memahami, ataupun dah ada usaha-usaha untuk memahami? Atau ada apa namanya? Penghijrahan, perubahan dalam hidup. Kemudian bila makin dia berhijrah tu, dia nampak jalan. Wajahadu. Dia sanggup berjihad bersama dengan Nabi. Tolong agama ini. Kemudian, wallazina awaw. Orang-orang yang memberi perlindungan, menyediakan tempat. Jadi bila kita makin nampak jalan ni, kita makin banyak kerja kita, makin ramai orang nak belajar, kita terpaksa buka lebih luas lagi. Itu maksudnya awaw, macam orang Madinah. Menyediakan tempat untuk Nabi dan orang-orang Mekah berdakwah. Jadi masjid kita semakin luas. Kan tengok masjid, semakin lama semakin luas. Dengan kita ada, panggil apa tu, Arena Square. Macam-macam lagi aktiviti nak buat. Jadi tujuan dia untuk apa? Fi sabilillah. Begitulah bila kita belajar, semakin lama semakin banyak Allah tunjukkan jalan untuk dapatkan kebaikan. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah orang-orang yang beriman yang sebenar-benarnya. Siapa yang beriman sebenar-benarnya? Cuba ulang balik berapa yang Allah sebut kat situ. Pertama, beriman, percaya kepada Allah dan hari akhirat. Yang kedua, berhijrah. Yang ketiga, berjihad pada jalan Allah. Yang keempat, memberi perlindungan, menyediakan tempat. Yang kelima, menolong agama ini. Jadi mereka itulah orang yang beriman sebenar-benarnya. Itulah sifat orang-orang yang bersama dengan sahabat Nabi, dengan Nabi. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Bagi mereka keampunan dan rezeki yang mulia. Jadi ayat ini mengajar kita apa dia? Surah 67 ni. Inilah dia jalan hidup kita. Jalan hidup kita ialah bersama dengan siapa? Bersama dengan Nabi. Bila kita kata kita bersama dengan Nabi, apa bukti dia? Ni. Apa bukti kita bersama dengan Nabi? Kita menolong agama Allah ini.
Bukan kita hanya duduk senang. Tadi kalau cerita tentang orang munafik, mereka rasa bila mereka menyumbang itu satu benda yang membebankan, benda yang menyusahkan. Bila orang ajak jom belajar Al-Quran ni bukan nak menyusahkan, sedangkan Al-Quran ni sebenarnya hidup nak menyenangkan kita. Cuba tengok surah 20. Surah 20 ayat 1 hingga 2. Surah 20 ayat 1 hingga 2. Muka surat 312. Surah 20 ayat 1 hingga 2. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Cuba tengok situ Allah kata apa? Ma anzalna 'alaikal Qur'an litashqa. Tidaklah kami turunkan ke atas engkau Al-Quran ini. Kami berikan Al-Quran ini sebagai tanggungjawab kepada kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah, untuk dipelajari, difahami, diimani, dilaksanakan dan disebarkan. Itu tugas para sahabat Nabi tadi kan? Adakah ini Allah bagi Quran ni? Nah, Quran, bekerjalah kamu untuk agama. Adakah kita buat? Oh, susahlah. Allah kata bukan untuk tashqa, bukan untuk menyusahkan kamu, tapi untuk memudahkan kamu. Kita pun cakap juga dalam peribahasa kita apa dia? Bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Jadi apa yang dimaksudkan dengan bersusah-susah dahulu tu? Ni Quran ni turun, memanglah banyak benda nak kena buat. Sanggup tak nak buat? Kalau sanggup, nanti kamu akan senang di akhirat. Jadi para sahabat Nabi begitulah orang-orang yang bersama dengan Nabi. Apa tanggungjawab kita pula bila baca ayat 67 ayat 28 ini? Kena bersama dengan yang mana satu? Dia ada dua jalan je sekarang ni. Nak bersama dengan para Nabi dan para sahabatnya, ataupun orang-orang musyrik tadi yang menunggu dakwah Nabi ni berhenti. Biar Nabi mati, biar sahabat mati, supaya apa? Quran ni terhenti. Malah nak belajar Quran. Kita pilih jalan yang mana? Kalau kita tengok kehidupan kita hari ini kan, bersungguh-sungguh tak kita dengan Al-Quran? Kalau tak, cuba bayangkan saja. Kita berada pada zaman Nabi nanti. Okey, memang kita nak kalau kita zaman Nabi, kita bersama dengan Nabi. Cuma sekadar fikir saja, dengan kadar yang kita buat hari ini, kesungguhan kita kepada Al-Quran ni betul-betul ke tidak? Macam mana kita betul-betul untuk urusan dunia, dan Al-Quran ni adakah seimbang atau sama, ataupun Quran lebih lagi, atau Quran kurang lagi? Jadi bayangkan, letakkan diri kita ini ketika pada zaman Nabi. Kita dekat mana agak-agak kalau begitu? Adakah kita ni orang yang bersama dengan Nabi, atau orang yang bersama menentang Nabi ni sebab tak nak Quran? Tidak mau Quran dalam kehidupan kita ini. Jadi Allah kata, Allah berikan ancaman kepada orang-orang musyrik. Kalau kamu nak Muhammad ni berhenti kerana kamu Muhammad ni mati kerana kamu benci ke Al-Quran ini, cuba buka balik ayat 67 tu, surah 67 tu. Ayat 28. Ayat hari ini yang kita sedang bincang. Ini peringatan kepada kita sebenarnya kan. Walaupun Allah cerita tentang orang-orang musyrik dulu, al-ibrah bi umumil lafzi la bi khususis sabab.
bila kita baca Quran ini, ibrah dia kita kutip secara umum, bukan secara khusus. Maksudnya ayat ni cerita orang musyrik, aku bukan orang musyrik. Dia kan begitu. Orang musyrik, kenapa mereka nak Nabi dan para sahabat Nabi mati? Sebab mereka tak mau Al-Quran. Jadi mereka tak mau Al-Quran, kata Allah, apa gunanya atau apa manfaatnya atau apa kaitannya kalau Nabi Muhammad itu yang kamu harapkan mati dan bersama dengan orang-orang yang beriman bersama dengan Muhammad itu mati, atau kami beri mereka rahmat, au rahimana, atau kami biarkan mereka hidup dengan rahmat kami. Mereka bukan buat apa-apa, melainkan Allah sendirilah yang akan datangkan azab tu kepada kamu. Ayat ni nak bagi tahu apa dia? Kalau Nabi ada atau Nabi tak ada, yang bagi azab tu siapa? Tetap Allah. Jadi sekarang manusia ni, dia ada pilihan tak sebenarnya hidup dia? Dia tak ada pilihan. Allah memang bagi pilihan. Kamu sekarang nak ikut Nabi ataupun tak nak. Memang itu Allah pilih. Tapi sebenarnya Allah bagi kita pilih. Cuma kalau kita pilih yang kat sini, maksudnya Allah kata apa dia? Faman yujirul kafirina min azabin alim. Siapa lagi yang dapat melindungi orang-orang yang ingkar daripada seksaan yang pedih? Jadi kalau mereka harapkan apa? Nabi mati. Kalau Nabi mati pun, Allah tetap akan datangkan azab. Siapa nak tolong kamu ketika itu? Kalau Nabi dibiarkan hidup, Nabi berdakwah terus, kamu tak nak beriman, tetap juga kamu akan dapat azab. Cuba tengok dalam surah 43 ayat 41. Surah 43 ayat 41. Surah 43 ayat 41. Muka surat 492. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa imma nadhhabanna bika fa inna minhum muntaqimun. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. Cuba tengok terjemahan ayat ini, Allah kata apa? Jikapun kami mematikan kamu, wahai Muhammad, sebelum kamu habiskan dakwah kamu, mereka nak bunuh kamu, mereka bunuh kamu, jadi Allah lah yang matikan kan? Sebab nyawa itu kan milik Allah. Jadi kalau mereka berjaya membunuh kamu sekalipun, fa inna, maka sesungguhnya mereka itu tetap menjadi orang yang, fa inna, sesungguhnya kami, minhum, terhadap mereka, muntafiqun, orang-orang yang memberi balasan. Jadi maksud dia apa dia? Tetap orang-orang yang ingkar ini akan diberi balasan. Ataupun nuriyannaka, kami akan perlihatkan kepada engkau waktu kau hidup lagi janji kami itu, azab kami ketika mereka diseksa di dunia ini lagi. Macam mana Allah perlihatkan kepada Nabi kematian siapa dalam perang Badar? Siapa dia yang mati dalam perang Badar yang Nabi lihat musuh Nabi yang paling besar sekali? Abu Jahal. Mati dalam keadaan hina di dalam perang Badar. Innaka fa inna alaihim muqtadirun, maka sesungguhnya kami ini ke atas mereka adalah yang sangat berkuasa. Jadi sekarang pengajaran kepada kita untuk ayat ini adalah, marilah kita ikut jalan bersama dengan Nabi dan para sahabat. Dia tak ada jalan lain dah. Sebab yang tadi Allah cerita apa? Musuh kepada Nabi dan para sahabat. Jadi ada jalan lain tak? Tak ada dah.
Jadi Allah kata dalam surah 4 ayat 115. Surah 4 ayat 115. Surah 4 ayat 115. Ayat muka surat 97. Ayat 115 muka surat 97. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Dan barang siapa yang menentang Rasul daripada sesudah apa yang jelas baginya petunjuk. Jadi tak nak ikut jalan Rasul ini. Wa yattabi' dan mengikut ghayra sabilil mu'minin. Jalan selain daripada jalan orang-orang beriman. Di sini maksudnya para sahabat. Apa jalan para sahabat tadi? Beriman, berhijrah, berjihad pada jalan Allah, kemudian menyediakan tempat dan menolong. Kalau tak nak ikut jalan ni, kata Allah, siapa yang ikut selain daripada jalan ini, maka kami akan hadapkannya kepada apa yang dia hadap. Saya tak nak Al-Quran ni, Allah akan hadapkan biar dia cenderung kepada benda yang selain daripada kebaikan diri dia ni. Ini ketetapan Allah. Dan nanti di akhirat, wa nuslihi jahannam. Na'udzubillah min zalik. Bila kami tak nak Quran, bila kita tinggalkan agama Allah ini, cara hidup para sahabat. Jadi di akhirat nanti, wa nuslihi jahannam. Na'udzubillah. Kami akan masukkan mereka terbakar di dalam neraka Jahannam. Wasa'at masira. Dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Tapi kalau kita ikut para sahabat, apa yang Nabi dan para sahabat buat, Allah redha terhadap kita. Surah 9 ayat 100. Surah 9 ayat 100. Ke surat 203. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا
Dzalikal fawzul azim. Dan orang-orang yang terdahulu lagi yang pertama-tama daripada kalangan muhajirin dan ansar. Bila kita sebut muhajirin dan ansar, siapa? Sahabat lah. Siapa sahabat? Orang yang bersama dengan siapa tadi? Nabi. Jadi Allah puji mereka ni dalam Quran. Kemudian Allah puji juga orang yang ittaba'uhum bi-ihsan. Bi-ihsan. Dan orang-orang yang mengikut mereka bi-ihsan, dengan betul, dengan baik. Jadi siapa yang ikut sahabat Nabi tadi? Sahabat Nabi kan, mereka tolong agama Allah. Mereka bukan saja belajar. Kita pun belajar Quran. Para sahabat belajar Quran tak? Ya, belajar. Tapi lepas mereka belajar, mereka buat apa? Mereka tolong agama Allah ini. Kita pun sama juga. Mesti kena tolong agama Allah. Itulah jalan para sahabat Nabi. Kalau kita ikut mereka, radhiyallahu anhum. Inilah harapan paling besar sekali. Allah redha terhadap mereka. Dan kita kena buat begini. Sebab memang kita berada di sebuah negeri yang Darul Ridwan. Apa Ridwan? Ridwan dia ambil perkataan apa? Ridwan. Ni radiyah. Kalau kita nak dapatkan negeri kita ini, negeri Darul